kita dalam Mantimi Team Ayo Kita. Yeay. Okay, so hari ni kita nak buat apa, Tia? Kita tak payah buat apa-apa. Laki je buat kerja. Good, good, good. Mantap, mantap. Mantap, mantap. Okay, laki kena tukar-tukar outfit. Berapa kali? Bagi tiga lah, lama sikit. Tiga. Boleh lah, boleh lah. So, macam mana konten kali ni? Ayo kita. Okay, cara game dia sunah. Okay, seorang kena duduk situ. Lepas tu, semua yang lain-lain tu kena beratur, tunjuk baju diorang. Yang seorang tu, dia yang duduk situ tu, dia kena pilih baju antara kawan orang tu dia nak yang mana. Yang belakang dah standby dah. So nanti baju dia pilih, contoh dia pilih Aiman, lepas tu seluar dia pilih Azim. Macam tu lah. Lepas tu nanti end up sekali, nanti outfit dia jadilah macam tu. Faham tak? Faham. Macam biasa. Macam biasa. So korang nak tengok siapa yang dapat menangi hati kita? Jom! Jom! Kita boleh ni sama Amir. Okay. Amir dulu. Okay, first Amir. Okay Amir. Yes. Baju siapa yang Amir nak? Azim ke? Zain ke? Amor ke? Aiman? Amor. Oh, bos tak. Semua elok-elok. Pilih yang belum dipilih lah. Pilih yang belum. Amor! Okay. Baik sikit. Elok pun. Azim, Azim. Azim. Are you ready, Amor? Yes! Yes! I can hear you! Woohoo! Okay, pilih baju. Saya akan pilih Azim. Bagus. Saya setuju itu. Ame. Okay. Sebab saya percaya Ame. Saya dengan Azim ni. Jangan risau. Seluar. Saya pilih Zain. Zain? Oh, oh, okay. Betul ni? Betul. Confirm, confirm. Betul, confirm. Okay, Zain. Okay. Zain. Okay. Woo! Ame. Okay. Yay. Saya akan pilih Aiman. Saya dah kata. Pilih lah siapa yang Azim. Amor. Okay. Bagus. Pilihan Azim. Pilihan Azim ceria. Aku patut tak percaya apa tadi. Mantap. Jaket saya pilih Azim. Wow! Baik. Yes! Kenapa lah pilih Azim? Nampaknya Zain memang tak ada ramai peminat eh. Tak nak ada orang pilih Zain eh. Zain. Cuba pilih jaket Zain pula. Zain tak nak lah. Nak Zain. Okey. Okey, good. Okey. Zain, cepat sikit buat pilihan sebab kita dah tak ada masa. Azim, Azim. Okey, good. Azim. Nice! Yang awak pilih tu jaket je, okey? Saya akan pilih Zain. Zain, mantap! Mantap, Zain. Mantap, Zain. Pilihlah. Zain. Yeah! Ya Allah, apalah nasib Azim kali ni ya. Amir tak pilih Aiman, rugi. Okey. Kalau Amir tak pilih Azim pun rugi juga. Okey. Kalau tak pilih Amor, bolehlah. Kalau tak pilih Azim, mengecewakan. Okey. Pilihlah siapa-siapa. Okey, saya akan pilih Aiman. Okey. Yeay. Woo! Buka you sekarang. Amir atau Amor? Amor. Okey, go. Good. Bagus. Yes. Dah ke? Cepat. Jadi diorang kreatif-kreatif tau. Amir. Okay. Mantap. Pilihlah. Sekarang, 1, 2, 3. Amin, Azman. Good choice. Aiman. Pilihannya. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, jom kita lihat peserta pertama iaitu... Okey, bolehlah. Amor! Sudah! Apa tu? Dia nak buat tolong. Okay, hi Amor. Hai, Cie.
dia ya saya nampak awak hari ni. Betul tak Suna? Cuma saya tak pasti dia nak pergi mana. Dia peminat Big Bang kot, tapi 2000 oh, yang lama-lama punya lah. Sebab mungkin dia nak pergi konsert Big Bang, so dia nak cepat. Nak ada queue paling depan. Okey lah, macam tu lah kot. Kita tak tahu lah. Yuk. Apa yang binti hitam tu tak lalat ke? Tak apa, kita abaikan. Yalah, itu je lah. Terima kasih, Amor. Terima kasih. Okey, next peserta. Kita jemput Aiman. Tepuk tangan sikit. Satu, dua, tiga. Okey, dah puas Zina? Okey, Aiman, saya tak berani komen lebih sebab saya... tapi saya tak boleh nak cakap apalah sebab bajunya macam menyusahkan sebab mata tu. Okey, Suna, cuba bagi komen. Awak pernah tengok ikan pari tak? Muka ikan pari. Macam ni lah muka awak. Oh, ikan pari. Tapi tak apa, nasib baik ikan pari sedap. Saya boleh accept lah. Tapi... Okeylah, tu cukup. Itu cukup komen. Good luck. Ni ada aku. Kena sepahai ni. Ya kot. Takpelah, good luck, good luck. Okay, good luck, good luck. Okay, next. Dah, pergi sana, pergi sana. Thank you. Boleh patah balik. Thank you. Patah. Thank you. Siapa-siapa tak tolong ni ambil dia ke? Dia tak, dia tak nampak ni. Amor, tolong ambil dia, Amor. Okay, next. Kita panggil Amir. Woo! Amir, satu, dua, tiga. Oh, dia keluar terus. Okay. Okay, hi Amir. Yeah, dah buat Zina? Okay. Amir nampak macam stiker WhatsApp eh. Macam stiker. Selamat pagi. Selamat pagi pergi kejar tati. Tak, stiker 2-3 kucing berlari. Awak dah ada dalam hati saya tau. Tak apalah, tak nak komen banyak lah sebab nampak macam tak selesa eh. Dia punya helmet tu. Tak, aku tak nampak masa depan. Nampak tu tu tau. Okay Amir, awak dengan seluruh orang awak pergi boleh pergi sekarang. Nak jumpa orang lain. Okay, terima kasih. Okay. Okay, peserta yang tidak lain dan tidak bukan. Azim! Satu, dua, tiga. Oh, la ilah Allah. Baru 13 hari lagi. Oh my God. Hari pula 14 hari. Pusing. Wah, yang lah. Wah! Petok jumpa. jangan kacau. Okey, Azim boleh bagi, boleh bagi bunga tu kat Suna? Tak nak! Okey. Kau nak makan lebih, bagi bunga tu kat Suna? Tak nak! Suna bagi makan lebih. Tak nak, kita komen dulu. Okey, Azim. Okey, Azim. Saya tak tahu ni fashion apa sebab baju dekat... Oh, macam alien. Atau baju dia kat seluar. Atau muntah. Tak apa, tak apa. Baju. Bukan nak bagi bunga tu kat tu naik. Okey. Masa. Peserta terakhir kita panggil. Zin. Yeay. Tepuk tangan. Kira. Okey, satu, dua, tiga. Zin. Kita boleh nampak konsep dia macam dekat para pasir, ada bunyi macam bunyi pasir. Okey, kita boleh nampak kat situ. Oh, dia tak cukup kain tu. Tak, dia macam kena rembat dengan mak sebab tak lagi kedai. Tak, ini macam balik. Macam jenis orang macam dia takut mak dia marah, makanan habis. Oh. Dia sempat pakai kain pelikat.
Apa tu? Apa tu? Dia tiba-tiba kan? Tapi tak apa, kita tahu Zain dah kalah. Okay, bye Zain. Dah buat je. Okay, dijemput semua datang ke barisan sekarang. Ke atas pentas sekarang. Siapa tu? Nak ambil gambar dulu. Okay, sini. Kita nak komen apa? Okay, macam ni lah. Untuk sesi terakhir, kita nak pilih siapa yang boleh memenangi hati Suna dengan TA. Okay, tak bagi tahu bintang. Bintang eh. Kita apa, kita bagi tahu satu-satu dulu. Bintang korang berapa ke nak bagi tahu siapa yang menang dulu? Tak, bagi tahu bintang kita tu. Okey, kita tu dulu. Okey, kita nak tunjuk. Okay. Kamu. Oh, ini. Maka bintang pun 5 kan? Okey. Okey, keputusan ini adalah berdasarkan daripada pemilihan kita masa korang posing-posing tadi kan? So, dimulakan dengan Amu. Amu sila ke depan. Tampil ke depan. Kita tengok eh. Ini peserta pertama kita. Peserta pertama kita ni dia tunjuk bakat pendam lama dia kot. Okey, tak apa. Amor, awak dapat 3 bintang dari kami. Hey! Hey! 3/5 tau. Okey, next. Aiman. Okey, next. Aiman. Mata tak nampak, so dia tak nampak bintang. So, kau tak ada bintang. Aiman, saya bagi. Kita orang bagi 3 bintang juga. Yeay! Okay, next. Amir. Amir ni... dia ni... Amir tak boleh bila kat... Orang selalu guna untuk... mencerikan hari-hari wanita ya. Stiker-stiker. Stiker-stiker WhatsApp. Selamat pagi. Dah makan ke tu? Dah minum air teh? Nak biskut. Okay, Amir berapa bintang? Amir kita 4. Bagi 4 bintang. Yeay! Di... Okay, Azim. Sebab... Azim nak makan penuh tak? Nak makan penuh tak? Bagi bunga tengah tanah. Suna. Bagi bunga tengah Suna. Tak, cuma... Tanah! Tanah! Bagi masak! Tanah! Okeylah, terima kasih tak nak bagi bunga tengah Suna. Kita bagi 5 bintang! Okey, peserta yang terakhir, Zain. Zain? Ni konten lelaki kan? Tapi kan dia seksi. Haa, dia seksi. Bahu dia. Sebab Azim tu ada dia punya ekor dengan bunga tu yang boleh memikat hati kita orang. Tapi kalau plastik jaket tu boleh tutup bahu tu, boleh lah kot kan. Cover sikit. Tapi kita bagi berapa bintang? Kita bagi 2 bintang untuk Zain. Yeay, tepuk tangan. Hari ini, datang kepada Azim. Membawa berkat. Okey? Okey, okay. Itu sahaja daripada kita orang. So, kalau korang kat sana, kenapa punya Zain tu? Okey tak? Oh, ambil gambar? Picture. Dah, dah. Ambil gambar picture. Dah. 1, 2, 3. Cekak, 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 cekak. Banyak dah, banyak dah. Okey dah. Okey. Okey, 1, 2, 3. Cekak, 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 cekak. Okey dah. Okey, guys. Okey. So, habis sudah. Auto terus kami. Okay, so kalau korang suka, korang jangan lupa like, subscribe and komen kat bawah, okay? Kita jumpa lagi next content. The Mantivi Team, ayo kita! Bye-bye! Zain! Zain, cepatlah keluar! Zain, kita nak buat outro! Zain! Zain! Content je! Zain! Tak, kena buat balik bagi Zain menang. Tak payah. Tak payah. Dah.